Assalamualaikum, anda sedang menyaksikan nasirharismotovlog. Hari ni aku atas motor Italjet Buccaneer 250i. Ni sebenarnya adalah awal pagi. Sekarang ni dah pukul nak dekat pukul 2. Hari ni aku memang balik lewat sebab kerja banyak gila. Hari ni aku just nak share dengan korang on board malam lah. So ni motornya Italjet 66. Motor ni nice lah. Dia punya design bagi aku memang cantik, on point. So kita dengar bunyi dulu. Walaupun ada pencemaran bunyi daripada lori kat depan tu. Bismillah. Tu dia bunyi dia. Okay, so enjoy. Jalan basah ni, so aku tak boleh nak laju-laju sangat lah.
is actually enjoyable lah. So so itu je lah. Jangan lupa like video ni, share dan subscribe. Assalamualaikum.